Bocek bergambar-gambar pula dah. Kau nak buah mana ni? Oi, yang tak baik ni. Lepas tu dia apa? Cepat lagi ni kau. Betul. Oi. Ada. Skop je. Pis kena entah. Tak dia tak mampu. This ball just another team. Pasal apa tu? Lift eh, annual lift. Maksudnya during IPL boleh-boleh kita elak. Isu dia sebenarnya kita dah raise some dengan isu dia sebenarnya lah, accordingly. Lepas sekarang ni, kalau tidak, habis semua. Sekarang ni sebelum Mozart pergi, aku tinggal ada satu bulan lagi lah. Rekod. Oi, kantoi. Sorry lah, kau kantoi lah. Dah tahu tak syok lah, kena off. Again to the team lah, ya? Tak payah dengan muka-muka hantli. Tak payah tengok muka aku. Tu gambar ke video? Movie. Oh, no. Tak betul janggut lagi. Kau sikit janggut tu. Video ke apa? Ada still like that. I don't exit most of the thing. Bila kita orang kan? Hai. I dah fokus tu actually. This is for security. This is for security. Siapa di sana tu? Itulah Aldi Anan. Aldi Anan yang digelar sebagai? Ben. Oh. Inilah orangnya. Apakah rasa anda setelahnya keluar daripada suara apa? Rasa macam sok khabar lah. Rasa ketas. Kata rasa tu selebriti. Selebriti? Apa selebriti? Tu janggut tu tak join ni. Ha nak apa? Datang apa dia? Ini nama dia. Bobro. Hello. Ni department renew rotate ke? Nah, tu apa tu resepi hari ni Alif punya yang goreng, tapai goreng. Tapai goreng. Ah, try tu. Tapai goreng. Hai. Saya Hero. Video. Kalau kau kan. Ya ni. Kami yang ada tanda sedia. Pe. Bos round lu. Kau tengok berapa song? 70 song, 60 frame makan. Jom. Makan. Jom ni makan. Boleh kat? Naik motor ke apa? Naik kaki lah, pergi unitan. Menteri. Okay. Oh, busy terus ni. Direct busy tu. Change manager. Pull over. Ni kereta siapa ni? Ni apa? Aku sizzling. Oh, mak. Oh. Ini lah yang Osama Bin Laden yang ini orang. Katanya yang patah-patah tu. Nak kuih hidung boleh? Kuih hidung. Dia tak boleh, mana boleh? Eh, tak susila. Aku letak. Ni family program ni. Ni makanan apa tadi?
ni makanan wali-wali Allah. Wah. Asal telinga tu. Semua heavyweight championship dalam ni. Kasih terangkat sikit tayar. Detektor tengok orang ada flu. Flu ke fluid? Betul. Ni apa? Ni video lah. Cam. Cam. CYS. Just so-